Dime. Hijo de cien. Puta la caí. IV, IV. Señor. Puta IV, sanyon gago. Hindi na ano natin. Ya, idaman bilas yang. Ay, idaman ay, bilas. Dekat rumah Casper lah. Ini lah yang awak share dalam family group ni. Likod, bro, likod, dyan, dyan. Pop down. AK, AK, sa tali. Sa AK, AK, bro, AK, AK. Then sa natali yung bro. Ay, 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 ay. Bakit tinitignan yung mga bro? Bakit lakad? Nampak info lah. Try me, me, me. No. Try liligo lang kayo, dalawa, ay tatlo. Defuse, defuse. Front pa meron.
coming. Yes. Me gasté info, me gasté info. Que clear B, play clear B. Meron dalawa. Share of research on that's all. Smoke out. I'm actually thrown out of my animal things. I'm just
Ito binigay sa 1v1v. Yay! And lastly, we have the strong subscribers. I don't know what these are supposed to be.
Dia buat untuk apa kepala punya coverall tu, dia nak post saya suruh ambil untuk benda tu dijadikan cover kasut. Saya kata mana boleh benda lain kan, faham lah kan itu. Orang asal boleh kan. Dah ada kali sekali dengan kepala, dia nak jual macam dekat hotel tu bang, yang orang mandi tu nak suruh cover kasut. Saya kata mana boleh, suka-suka dia kan. Ya,
Kepala tajuk, kepala tajuk. Ah, beli apa? Ah, okey, alright. Okay, ini. Okey. Dua bayar dengan beli satu-satu. N95 maksudnya satu-satu. Satu bayar tapi nak beli satu box, satu box. Maksudnya itu kau dah bagi tahu lah tadi. Let's move out. Negative. That's a negative. No sir. Oh, okay, okay, okay. Alright. Negative. Team fallback. Roger that. Ah, boleh, boleh, tak boleh, taklah. No. Maknanya yang satu-satu tu semua, maknanya satu-satu 20 lah. Semua 3M lah. 20 dan 1-1. Sebenarnya semua esok lah. 20, 1-1 pun semua esok. Engine lah sana guys. Dia nak bank in dekat aku. Bank in dekat account aku. Terang aku bagi pun. In lagi cantik, besok dah tak payah banyak kerja, aku pergi je kan. Dia datang ambil je. Tak pulang kan. Okay, okay. Sebab kalau dia boleh bagi duit dia tu lagi bagus kan. Tak payahlah nak kena bawa kira duit dengan dia apa semua. Aku legit je, tak ada masalah. Hello. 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 Ah, yeah, yeah, yeah. Mana ni dah pecah dah. Okey, kejap-kejap aku nak masukkan dalam aku dengan, sebab aku tengah dapat komputer, biometri aku. Aha, dah hilang aku. Senang main terus kan. Ada availability dia akan masuk bawah ni 3 bulan. Apa nombor lah? 20. Okay. Availability berapa? 20,000. 2,000 box. Okay, 2,000 box. Maksudnya 2,000 box. Okay, alright. Quadrant clear, lads. Let's go have some fun. Terus tu sekarang ni ada
boleh jual retail lah. Apa-apa hal nasib lah kan. Kalau orang cuba nak banyak, buat sama juga. Tapi yang 100 ni boleh jalan je. Okay, alright. One pop dog. Hell, IV. Time bomb. Last con. Ah, moro. Tadi. Ya. Kejap nak tanya balik semula yang face mask 3 ply yang kau punya site tu available quantity yang kau rasa akan masuk berapa? Yang kau kata nak selip masuk tu. Yang kasih. Oh, okey. Sebab aku tengah buat inventory sebenarnya. Sebab aku tunggu apa? Kau punya input on barang apa semua tu. So, tentang itu aku buat dalam inventory aku dekat dalam Excel. Sorry.